Dah kemai. Mai. Jangan ngebut. The crazy baby. Ow. Datang-datang pakai sendal. Kayak ular loh. Oh, ngantuk. Panggil dulu Mbak. Mbak. Panggil Mbak. Mbak. Your turn. Mbak. Lagi. Iya. Mbak. Mbak. Oi. Mbak. Mbak. Ya. Mbak. Sini dong. Mama. Come here. Mama. Apa? Oh, baby. Mama. Mama. Apa? Kamu. Sini dong. Aduh, sayang, re. Hah? Mana mainannya? Kenapa? Kenapa marah? Sakit, jangan didudukin palanya. Waduh, nyamuk, Mbak, masuk satu, Mbak. Orang gak ada air matanya. Lihat guys, dia bohong. Gak ada air mata. Marah. Pastinya belum keluar. Saya belum keluar. Sini. Gak wise. Ngapain? Cheese. Mama. Terima kasih.
dulu guys. Oke, mana lagi tiga? Oke, berarti kurang satu lagi ya? Ayo, semangat.